hampir 90% sama. Hai, kembali lagi dalam Five Channel. Assalamualaikum, apa khabar? So, hari ni hamba akan buat movie review. So, kalau hamba ada tengok Five Channel yang sebelum ni, hamba ada buat movie trailer react untuk Terminator Dark Fate, dan hamba juga cakap yang hamba akan buat movie review untuk Terminator Dark Fate. So, dalam movie trailer react yang sebelum ni yang hamba buat tu, dalam tu hamba ada cerita pasal sinopsis. Sebenarnya sinopsis tu hamba cerita je berdasarkan trailer tu. Tapi setelah hamba pergi tengok Terminator Dark Fate ni kat wayang, hampir kata 90% yang sinopsis hamba buat tu sebelum ni adalah tepat. Di mana sinopsis tu hamba kata jalan ceritanya hampir sama, iaitu sinopsis tu hamba kata apa, di mana Terminator ataupun Skynet ada hantar robot kembali ke masa lampau untuk membunuh seseorang, dan manusia pun hantar juga robot dia untuk ke masa lampau untuk melindungi orang tu daripada dibunuh oleh Terminator. So sinopsis tu sebenarnya hampir 90% sama, iaitu sama macam filem-filem yang sebelum ni lah. Memang bila kita dengar hampir sama tu, dia rasa macam agak bosan kan. Tapi yang membuatkan filem ni menarik bila hamba pergi tengok adalah plot twist dia. Di mana plot twist dia tu, kalau hampa balik lepas pada tengok filem tu, hampa nak tidur tu, hampa akan terfikir, eh, pasal apa jadi macam ni ya? Kenapa jadi macam tu? Mengapa, bagaimana dan sebab apa boleh jadi macam tu? So, dia punya apa, plot twist dia tu walaupun sedikit tapi memberi banyak impact kepada movie ini. Okay, jadi yang berasa cukup untuk storyline dia ni. So, kalau kita tengok daripada segi lakonan, okay, yang ni filem Terminator Dark Fate ni telah dilakukan oleh Arnold Schwarzenegger. Lepas tu kita ada Sarah Connor. Sarah Connor pun Sarah Connor yang lama, yang kira pelakon veteran, dan ada watak baru iaitu cerita apa, Dian, nama dia Dian ni. Nama dia Dian ni. Dian kot nama dia, nama yang watak baru tu. So daripada segi lakonan hamba tak ada masalah sangat, sebab filem Hollywood sebenarnya pelakon-pelakon dia sangat hebat. Tapi ada sedikit kurang sikit lah dekat apa nama watak ayah Dian tu. Dia macam kaku sikit. Overall pelakon lain macam robot tu apa semua sangat bagus. Dan kita bila kita tengok daripada segi sound system dia, bila hampa tengok kat wayang tu, sound system dia Hollywood movie kot, mana ada masalah sound system dia. Macam dari segi sound effect dia, bunyi tembakan, bunyi elektrik, bunyi bom apa semua tu perfect. Hamba boleh cakap tak ada komen lah, no perfect. Dan seterusnya pada kita tengok sini cinematography dia, cara ambil gambar, transition dia apa semua tu, Hollywood movie tu memang tak ada nak kata apa, tak ada komen kot, no komen. Okay, berbalik kepada storyline cerita ni, adakah filem Terminator Dark Fate ni adalah sequel daripada filem-filem seterusnya? Hamba boleh cakap ya dan tidak. Tidak kepada sambungan Terminator 5. Dia bukan sambungan daripada Terminator 5. Ia adalah sambungan. Apabila hamba tengok benda ni, hamba balik fikir, berbincang dengan kawan lah, macam mana plot twist tu boleh terjadi. Hamba boleh cakap ini adalah sequel Terminator daripada Terminator 1. Di mana dalam Terminator 1 manusia hantar Kairis, dan Terminator ada hantar Arnold Schwarzenegger tu untuk bunuh Sarah Connor. So ini adalah cerita yang berlaku selepas itu. Dia macam if else lah, macam jika berlaku ini apa akan berlaku, jika berlaku ini apa kesan dia. So plot twist dia tu adalah pada kesan daripada benda tu, jadilah cerita Terminator Dark Fate ni. So untuk cerita ni, rating dia hamba bagi 3/5. Sebab apa hamba bagi 3/5? Disebabkan jalan cerita dia sebenarnya hampir sama dengan cerita-cerita sebelum ni. Dia ada, yalah, robot hantar, Terminator hantar robot balik ke masa silam untuk bunuh seorang. Lepas tu manusia pun hantar balik robot dia orang untuk menyelamatkan orang tu. So jalan cerita dia hampir sama, memang hampir sama. Cuma robot berbeza, cara lawan pun berbeza kot. Tapi storyline hampir sama. Tapi disebabkan oleh plot twist dia tu yang sangat membingungkan, kena fikirlah di mana hampa kena, bila hampa tengok benda ni membuatkan hampa terfikir. So hampa naikkan sikit kot bintang dia tu jadi 4/5 bintang. Untuk filem ni, adakah dia berbaloi untuk ditonton? Bagi hampa
dia sangat berbaloi untuk ditonton dan akan menjawab segala persoalan daripada trailer tu. Sebab dalam trailer tu kita tengok John Connor tak ada kan. So bila hangpa pergi tengok cerita ni, akan menjawab segala persoalan yang berada dalam trailer tu dan segala misteri akan terungkai. Filem ini wajib dan sesuai untuk ditonton berbaloi. Jadi hangpa rasa itu saja untuk Five Channel kali ini. Hingga kita berjumpa dalam channel seterusnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera.